اللهم أنت ربي، اللهم أنت ربي يا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أنت ربي يا الله، يا الله يا الله يا الله يا الله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم أنت يا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله يا الله يا الله يا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة. يا الله استغفر الله العظيم. قبلني بجنت امك، قبلني بجنت امي. سبحان الله والحمد ولا اله الا الله، الله اكبر. قبلني بجنت امي. Tapi korang nampak tak? Nampak eh? Nampak? Terbang wey! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alham. Allahu Akbar. Sabarah! Wah, dia pusing belakang! Wah, kepala dia pusing belakang, wah! Kepala dia pusing belakang! Allahu Akbar! Wah, kepala dia pusing belakang, wah! Ya Allah, dia tekuk ke depan, geng. Allahu Akbar! Kepala dia terbang, wey! Kepala dia terbang, wey! Allahu Akbar! Kepala dia terbang, wey! Allahu Akbar! Wah, subhanallah! Wey, tak ada kepala, wey! Allahu Akbar, mana kepala ni? Ya Allah, ya Rabbi! Allahu Akbar! سبحان الله. أريد هو قوي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبنا. ويلك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبو سادو.
سمانو صفش يا دم. سلام عليكم. يا الله يا تهانكو. استغفر الله العظيم. اوكي tutupkan empat penjuru. Astaghfirullahalazim. Tahan sikit Giloy, tahan sikit Giloy, tahan sikit Giloy. Tulang belakang aku dah sakit ni. Jap geng, jap. Korang tengok depan-depan. Tengok betul-betul. Tengok. Lagi. Keluar lagi. Oi, keluar lagi. Betul ni geng. Betul ni. Astaghfirullahalazim. Iwa betul lah. Siapa kat belakang? La ilaha illallah. Fire Ain Sot! Wow! Nampak? Bunyi suara. Apa dengar? Wih, pocong siut. Betul ni kot. Aku nampak Is. Kau nampak Is? Nampak tak? Boi! Hui, ya Allah, ya Taku. Subhanallah. Allahu Akbar. Aku masuk lah. Tak bos tempat ni. Mana jalan keluar? Astaghfirullahalazim. Weh, tak nampak weh. Macam ada benda kan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar geng. Subhanallah walhamdulillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tu geng, nampak tak geng? Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah. Woi, aku tak boleh nak zoom geng. Tangan pegang payung eh. Allahu akbar. Tak boleh zoom geng. Tangan pegang payung geng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إنه من سليمان. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. Oh ya, apa benda sih?